Cakak-cakak zaman dua ni tak cakap zaman muda mula main-main ya lagu-lagu rock Ella pot. Alah. Mana janji rasa sini tu? Dia ni kalau tak telefon tak mari ni. Ini dia dah dah telefon. Telefon pun jumpa ya tak ada beli. Halo. Halo. Halo yang, yang. Yo. Mi apa dah ni? Ha, gapo dia katnya? Bida siapa kat Kubang Golok ni? Eh, ai duduk di kapo Kubang Kawas lagi ni. Kubang Kawas. Di dekat dah tu dua tu ai dah tunggu janji you ni, janji apa belako lah. Eh, tunggu. Janji lah hidup setia semati dalam pita apa semua. Eh, orang kata dah tunggu tak keti ke? Yolah, mari-mari lah. Saya takut juga sini ni duduk kita. Tapi saya ni pakai airnya. Oh, tak apa. Siapa lah kayak gini? Aduh, lah ada bini tua gini pun nyanyi. Eh, bila kita berlaki? Pula. Saya tak berlaki lagi lah. Dah bagus tak kereta klik semula. Aduh, mana ni? Yang mana satu pun tak tahu ni. Saya lama dah janji nak jumpa dengan you ni. Hey, you. Yes. Can I help you? Apa gambar dalam Facebook? Semua gambar di Facebook macam patah kami ni patah betul harga ni. Nanti dulu nak cek di Facebook jodoh kau ni. Ai dah boleh pergi cinta di Facebook tu. Allah. Kadang-kadang nama ni Alafa ni Alopa pun ya juga. Ya lah kau. Ha. Pak boleh masuk dekat tak ni? Masuklah tak malu ke? Lepas tu macam mana kita berdua ni tak kenal lagu ni ya? Dah? Ai semakin lama semakin tua lah ni pun tua dah. You, tunggu you masuk mitok tak mitok-mitok dengan orang tua ai. Ai ada hutang. Ai sebenarnya bukan tak boleh masuk mitok. Ha. Ai tak ada tintis lagi lah. You ni ada minum ketum ke apa? Tak ketum tu ai minum. You buat kerja tak ada piti ni memang je barang apa you ni? Ai goyak ke ADD lah mungkin tak? Eh, ai kentung, ai tak campur. Apa? Ai rebus lah je, we makan kat belum. Buat kerja minum cokoro malah. Mata apa? Ya, bukan, tak apalah, tak ada piti. Air banyak piti. Muka lauk belakang ni tu, air belakang tu. Haa, tu bukan apa lagi. Eh, jadi dekat kita ni bukan muring lagi. Kita tak kahwin lagi. Tak boleh. Eh, kat kita pelapik. Tak, lapik pun tak boleh bagi dia. Tak boleh lah, kena ikat. Tak apa, ai kena jaga agama. Tak boleh, kita kena jaga. Jaga orang kata pelakuan kita.